Pelan Damai Gaza, pelan penjenamaan semula penjajahan Israel terhadap Palestin. Baru-baru ini, Wall Street Journal mendedahkan bahawa Israel terlibat secara langsung dalam merangka pelan damai yang diumumkan oleh Donald Trump untuk Gaza. Apabila diperhatikan, jelas pelan ini lebih mementingkan keselamatan Israel berbanding penyelesaian yang adil bagi rakyat Palestin. Antara syarat utama yang dikemukakan ialah Hamas mesti melucutkan senjata, Hamas tidak boleh lagi terlibat dalam pentadbiran Gaza, keselamatan akan terus berada di bawah kawalan Israel sekurang-kurangnya pada peringkat awal dan Gaza akan dijadikan zon pembangunan khas yang dikawal dari luar. Persoalan besar di sini, adakah ini benar-benar pelan damai atau satu bentuk penjajahan yang dibungkus semula? Reaksi terhadap cadangan ini muncul dengan segera. Perdana Menteri Israel, Benjamin Netanyahu menyokong penuh malah memberi amaran bahawa jika Hamas menolak, operasi ketenteraan akan diteruskan. Trump pula menetapkan tempoh 3 hingga 4 hari untuk Hamas memberikan jawapan, seolah-olah ini satu ultimatum bukan rundingan. Bagi pihak poros perlawanan, Hamas menyatakan bahawa mereka masih meneliti cadangan tersebut bersama-sama faksi lain melalui mediator Qatar dan Mesir. Belum ada jawapan rasmi, meskipun ada spekulasi bahawa mereka mungkin mempertimbangkannya. Namun begitu, Jihad Islami Palestin menolak secara mutlak dengan menyifatkan pelan ini sebagai resipi yang hanya akan menyalakan konflik baharu kerana ia memaksa perlawanan meletakkan senjata tanpa jaminan kedaulatan. Iran pula konsisten dengan pendiriannya, menolak sebarang pelan yang dianggap sebagai kesinambungan kolonialisme, sambil memberi amaran bahawa sebarang tindakan ketenteraan Israel boleh mencetuskan eskalasi besar di rantau ini. Houthi di Yaman turut menyindir bahawa apapun pelan politik yang diumumkan Amerika Syarikat, mereka akan tetap meneruskan tekanan ketenteraan, khususnya di Laut Merah. Jika diteliti, terdapat tiga kelemahan besar dalam pelan ini. Pertama, tuntutan supaya Hamas melucutkan senjata, seolah-olah meminta pihak yang masih mempunyai kekuatan di medan pertempuran menyerah tanpa syarat. Kedua, kawalan keselamatan Israel dan pembentukan zon penampan, yang pada hakikatnya mengekalkan status pendudukan dengan nama baharu. Ketiga, pentadbiran antarabangsa yang diketuai Trump atau Tony Blair, sesuatu yang dilihat tidak mempunyai kredibiliti di mata rakyat Gaza, apatah lagi dengan rekod Blair dalam Perang Iraq. Kesimpulannya, pelan ini mungkin mendapat sambutan daripada negara-negara barat, bahkan daripada sebahagian negara Arab yang mahu isu ini segera ditamatkan. Namun bagi rakyat Palestin dan poros perlawanan, ia bukanlah jalan damai, sebaliknya satu perangkap untuk menamatkan perjuangan. Sekiranya Hamas menolak, Israel sudah mempunyai alasan untuk meneruskan operasi tetapi jika Hamas menerima dengan syarat tertentu, kita mungkin akan menyaksikan perpecahan taktikal dalam poros perlawanan. Walau apapun, Iran, Hizbullah dan Houthi akan terus menjadi faktor penyeimbang bagi memastikan perjuangan tidak berakhir begitu sahaja. Persoalan utamanya sekarang ialah adakah dunia sanggup menerima sebuah damai yang dibina atas syarat penjajah, atau berani mempertahankan hak rakyat Palestin yang sah? You gotta best at the guitar